Betul, Allah pilih kita untuk diuji. Memang Allah pilih kita untuk diuji, tuan-tuan sekalian. Tetapi Allah tidak membiarkan kita dalam ujian itu tanpa Allah berikan kita. Kenapa? Allah itu sangat dekat. Allah sangat dekat dengan kita. Ini firman Allah, tuan-tuan sekalian. Saya sudahi dengan firman Allah. Allah berfirman, wahai Muhammad, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dan apabila hamba-hambaku bertanya tentangku, wahai Muhammad, katakanlah inni qarib, aku sangat dekat. Katakanlah aku sangat dekat. Yujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Surah Al-Baqarah ayat 186. Yang bermaksud, apabila hamba-hambaku bertanya tentangku, wahai Muhammad, katakanlah inni qarib. Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya aku sangat dekat. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Aku pasti menyahut panggilan hambaku apabila dia memanggilku. Aku pasti memakbulkan doa hambaku apabila dia meminta denganku. Aku pasti akan menyahut seruannya apabila dia menyeruku. Oh, ayat ini sangat hebat. Ayat ini sangat indah. Allah minta Nabi Muhammad kekasihnya berkata kepada kita, sampaikan mesej kepada kita apa? Ujibu da'wata da'i idza da'a. Aku memakbulkan, aku menyahut, aku menjawab. Tapi kita tak mendengar secara zahir atau secara fizikal. Tetapi Allah menjawab doa kita, keluhan kita, permohonan kita, permintaan kita dengan caranya. Dengan caranya Allah. Walaupun mungkin kita belum dapat rasa, kita boleh dapat jawapan secara jelas. Tapi Allah tahu bila Allah nak menjawab doa kita, bagaimana Allah nak menjawab doa kita, di mana Allah nak jawab doa kita. Allah tahu bila waktu yang tepat. Bukan kita yang mengatur-ngaturkan. Subhanallah. Kadang Allah jawab dengan cepat, kadang lambat. Kadang selepas tahun baru kita faham apa yang berlaku hari itu. Subhanallah. Jangan pernah rasa ragu-ragu. Walaupun kita dalam situasi apa pun, walaupun kita masih jauh dengan Allah, kita masih melakukan maksiat, kita masih leka, tapi percayalah, bila kita betul-betul mengharap dan meminta dengan Allah, Allah jawab. Allah jawab. Tapi ayat ini bersama, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Maka taatilah perintahku, falyastajibu li. Maka kau sahut dulu seruanku, ataupun taatilah perintahku. Wal yu'minu bi, berimanlah kepadaku, yakinlah kepadaku. Allah kata pada kita, la'allahum yarshudun. Mudah-mudahan kamu diberi petunjuk. Kamu akan diberi petunjuk. Kamu dalam keadaan susah, kamu dalam keadaan kebingungan, kamu dalam keadaan kesedihan, dalam derita, dalam kecewa. Yes, Allah nampak. Allah yang basir, dia maha melihat. Allah yang syahid, dia maha menyaksikan. Allah yang alim, memang mengetahui. Allah yang hakim, yang maha bijaksana. Allah tahu exactly bagaimana situasi kita. Subhanallah. Kemudian Allah minta Nabi Muhammad sampaikan, ini qarib. Allah sangat dekat. Jangan rasa Allah itu jauh. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Yang mana Allah pasti memakbulkan permintaan apabila kamu meminta, rayuan apabila kamu merayu, keluhan apabila kamu mengeluh, seruan apabila kamu menyeru, panggilan apabila kamu memanggil. Allah akan penuhi. Tetapi Allah beritahu dua permintaannya. Sebelum memenuhi semua permintaan kita, kita terlalu banyak permintaan. Untuk diri kita, untuk ibu bapa kita, untuk suami, untuk anak, untuk pekerjaan, untuk rezeki, untuk harta benda, untuk rumah, untuk kereta, untuk perhubungan. Bukankah kita terlalu banyak permintaan dengan Allah? Terlalu banyak yang kita nak. Untuk bahagian dunia, untuk bahagian di alam barzakh, untuk bahagian di akhirat. Dan Allah minta kita dua perkara sahaja dalam perkataan ayat seterusnya. First, Allah suruh Nabi Muhammad bagi tahu bahawa Allah itu dekat. Kedua, Allah minta Nabi Muhammad bagi tahu kepada kita melalui ayat ini, surah Al-Baqarah ini, bahawasanya Allah pasti memakbulkan. Itu adalah janji dan jaminan daripada Allah. Dan Allah maha memenuhi janjinya. Allah tidak ada halangan untuk memenuhi janjinya. Allah beritahu, Allah pasti memakbulkan apa yang kita minta. Allah pasti menyahut seruan apabila kita menyeru. Tapi Allah minta dua. Pada ayat seterusnya, falyastajibu li wal yu'minu bi. Maka taatilah aku, sahutlah seruanku, berhentilah
Berhentilah konfront dengan Allah. Berhentilah menentang Allah. Berhentilah rebel dengan Allah. Kita pilihlah untuk berdamai dengan Allah. Pilihlah untuk berdamai dengan perintah Allah. Ya Allah, aku taat perintah-Mu. Ya Allah, okey ya Allah. Apa yang Engkau suruh, saya tak akan bertambur lagi. Saya akan hijrah. Engkau suruh saya minta tutup aurat. Ya Allah, saya akan tutup aurat. Saya tak nak dah berlawan dengan-Mu, ya Allah. Allah minta, falyastajibu li, maka taatilah aku. Wal yu'minu bi, berimanlah kepadaku. Yakinlah kepadaku. Yu'min, beriman ni maksud yakin, percayalah denganku. Percayalah apa yang aku perintahkan ini. Soalannya itulah yang Allah nak sampaikan. Percayalah apa yang aku perintahkan ini baik untuk kamu dunia akhirat. Apa yang dilarang itu mudarat. Sebab itu dilarang. Percayalah. Percaya, buat dulu. Percaya dulu, buat. Nanti kamu akan dapat hasilnya. Dan Allah janji di hujung ayat ini, la'allahum yarshudun. Boleh, mudah-mudahan kamu akan diberi petunjuk. Ayat ini surah Al-Baqarah ayat 186. La'allahum yarshudun. Mudah-mudahan berada dalam kebenaran, yarshudun, dan kamu diberi petunjuk. Siapa yang dalam kesulitan sekarang? Ada banyak soalan yang tanya. Banyak luahan tu. Ustazah ada masalah dengan suami, masalah dengan anak. Ustazah sekian-sekian. Sebenarnya kita perlukan petunjuk daripada Allah. Kita perlukan sikit, kita perlukan pertolongan Allah. Siapa yang nak pertolongan Allah, petunjuk dengan Allah, jangan tangguh untuk mentaati perintah Allah, tinggalkan larangan Allah. Jangan bertangguh untuk hijrah, jangan bertangguh untuk taubat. Allah janji dalam surah Al-Baqarah ayat 186 ini, la'allahum yarshudun. Kamu akan diberikan petunjuk. Kamu akan diberikan guidelines. Kamu akan diberikan jalan-jalan kebenaran yang perlu kamu lalui. Subhanallah, Allahu Akbar. So, bila kita bertangguh untuk hijrah taubat, bertangguh untuk taat perintah Allah, bertangguh untuk tinggal larangan Allah, maka tertangguhlah petunjuk daripada Allah. Maka tertangguhlah pertolongan daripada Allah. Maka tertangguhlah permohonan yang kita minta dengan Allah. Jadi kesimpulan, sahabat-sahabat yang saya kasih, yang saya sayang, jangan bertanya kenapa Allah tidak memakbulkan doa kita. Jangan bertanya kenapa ya Allah aku yang kau pilih untuk derita. Kenapa ya Allah kau tak pandang aku. Tapi bertanya pada diri kita sendiri. Bertanya pada diri kita sendiri. Apakah perintah Allah yang belum kita laksanakan? Apakah larangan Allah yang masih kita buat? Cakap buruk pasal orang, mengumpat. Seronok kan cakap buruk pasal orang sebab kita rasa bagus. Bila kita boleh bercakap buruk pasal orang, kita rasa kita bagus. Ada perasaan kita bagus. Kalau kita tak rasa perasaan bagus, kita tak mampu nak cakap buruk tentang orang. Kenapa kita boleh cakap dan kupas dosa orang sangat best? Sebab ketika itu ada sifat sombong bahawa kita ni tak ada buat dosa. Ataupun saat itu kita tak buat kesalahan apa orang yang kita sedang bercakap. Rupanya hari-hari kita masih bergeluman dengan dosa. Hari-hari kita masih lagi bergeluman dengan dosa kita pada suami, pada anak. Dosa suami pada isteri. Dosa anak kepada ibu bapa. Dosa adik-beradik kepada adik-beradik. Ya betul, Allah pilih kita untuk diuji. Memang Allah pilih kita untuk diuji, tuan-tuan sekalian. Tetapi Allah tidak membiarkan kita dalam ujian itu tanpa Allah berikan kita petunjuk. Sebenarnya Allah beri ujian bila Allah tengok kita lalai dengan nikmat. Tapi kita minta dengan Allah syurga, betul tak? Kita semua minta, ya Allah nak masuk syurga, nak jadi ahli syurga. Dan apabila Allah melihat dengan nikmat, kita tak boleh masuk syurga Allah. Kita lalai. Dengan ibadah pun kita tak bagus juga. Ibadah tak istiqamah, sikit. Solat pula tak khusyuk, baca Quran sikit, zikir. Okey, dengan nikmat pun tak boleh. Dengan ibadah pun tak boleh. Akhirnya Allah nak makbulkan doa dan permintaan kita. Yang kita minta syurga Allah. Akhirnya Allah berikan kita ujian. Sebab ramainya manusia melalui jalan ujian dan boleh ke syurga Allah. Sebab itu Nabi SAW bersabda, sesungguhnya syurga itu dipagari dengan ujian. Syurga itu dipagari dengan ujian. Pagarnya ujian. Dan neraka itu dipagari dengan nikmat. Kalau tanya why? Sebab kita yang minta syurga Allah. Lalu Allah memakbulkan. Dan Allah lihat kita tidak mampu dengan nikmat. Tak mampu juga dengan ibadat. Akhirnya Allah beri kita ujian, tanda Allah sayang. Ya, itu hadis Nabi.
apabila Allah mencintai sesuatu kaum ataupun seseorang itu, lalu Allah akan berikan kepadanya ujian. Dan apabila dia redha dengan ujian Allah, maka dia akan dapat redha Allah. Dan jika dia marah dengan ujian Allah, maka dia dapat kemarahan Allah. Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar, Allahu Akbar.